teman-teman, namaku Jillian. Hari ini aku akan membacakan perkalian 6x1 sampai 10x10. Yuk. 6x1 6. 6x2 12. 6x3 18. 6x4 24. 6x5 30. 6x5 6x6 36. 6x7 42. 6x8 48. 6x9 54. 6x10 60. 7x1 7. 7x2 14. 7x3 21. 7x4 28. 7x5 35. 7x6 42. 7x7 49. 7x8 56. 7x9 63. 7x10 70. 8x1 8. 8x2 8. 16. 8x3 6. 8x3 24. 8x4 32. 8x5 40. 8x6 48. 8x7 56. 8x8 64. 8x9 72. 8x10 80. 9x1 9. 9x2 18. 9x3 27. 9x4 36. 9x5 45. 9x6 54. 9x7 63. 9x8 72. 9x9 81. 9x10 90. 10x1 10. 10x2 20. 10x3 30. 10x4 40. 10x5 50. 10x6 60. 10x7 70. 10x8 80. 10x9 90. 10x10 100. Sekian video saya hari ini. Terima kasih, sampai jumpa.